Alright. Kita nak pergi mana ni, cikgu? Hari ni hari kedua dekat Kedah, kat Pendang. Kita nak daki Gunung Jerai. Tapi daki bukan daki pakai kaki, kita naik kereta. Sebab kat Gunung Jerai tu pun ada kedai-kedai kopi yang kita boleh duduk singgah breakfast lah, singgah. Kan? Dan kita nak tengoklah suasana kat sana, nanti saya kongsikan keadaan kat sana. Ya, cikgu. Sekarang ni breakfast light-light dulu. Breakfast light-light. Adik makan apa, adik? Nasi goreng. Alhamdulillah, kita dah sampai dekat puncak Gunung Jerai. Sejuk tau kawasan ni. Tadi saya cek suhu 23 darjah Celsius, ala-ala macam dekat Cameron. Dan ada bunga-bunga yang macam dekat Cameron jugalah. Dia dalam dalam 20 minit jugalah kita nak naik. Dia punya jarak dia 12 km. Kita punya speed tu tak boleh laju lah. Sebab jalan dia macam dekat nak naik Bukit Fraser jugalah. Dia narrow sikit tapi cantik jalan dia. So kita dah sampai sini, kita nak pergi mengopi. Tapi kita nak jalan-jalan, jom kita tengok tempat-tempat yang kawasan-kawasan dia punya macam mana. Dia punya bunga-bunga, pokok-pokok dia. Sebab kat kawasan ni, dia dah kat puncak Gunung Jerai. Betul-betul kat dia puncak. Dia dah pokok-pokok bonsai lah. Itulah, cantik dia. Renek. Dia ada hijau, hijau-hijau place. Kita kena bawa baju sejuk kan? Kena bawa, betul. Kena bawa baju sejuk. Dia dah pakai baju sejuk lah tu. Sebab suhu dia sejuk sangat kat atas ni. Dia nak kata macam Cameron pun lepas hujan lah. Mana-mana nak bawa tak baju? Ada? Tak apalah. Tak payah. Aman nak cari. Lemak, kalau lemak apa? Lemak banyak memang tak payah. Biasalah, aman, lemak aman okey je. Tak payah bawa baju sejuk. Adik sejuk ke, dek? Untunglah bawa baju. Ada windy je 24 jam. Cantik tempat ni. Sejuk. Mana baju? Ni keadaan dekat puncak Gunung Jerai. Dekat sini ada kafe dia. Kita orang akan pergi kafe tu, tunggu busy dengan Israel dengan Syam. Dia orang kena parking bawah. Kita orang ni dapat akses sebab mak saya dia ada apa? Dia tak berapa nak apa orang kata tak laratlah nak daki. So dia orang benarkan dengan budak kenet ni pun sekali dapat naik atas. So ni van, dia ada van. Van ni dia boleh van ni boleh bawa kita lah. Kita tak perlu bawa kereta. Dia ada van yang akan bawa kita ke atas. Adalah dia punya jumlah bayaran untuk satu kepala. Pokok Siti Zubaidah. Banyak ah. Tu subhanallah cantiknya. Ya Allah, bawah tu kalau kita tengok kita nampak sawah bendang kat tepi. Dekat betul-betul depan mata kita ni, ha, bawah tu tengok tu. Ni yang memang rare lah. Kalau anda datang ke Kedah, boleh naik ke Gunung Jerai ni, kita witness with our own eyes sawah padi terbentang luas dan laut selat Melaka. Terbentang bukan selat Melaka. Ini Selat Melaka. Tak ada, kat Kedah dah menghala ke Andaman Sea. Ya ke Andaman Sea atas lagi kan? Atas lagi. Yalah. So nampak kat, so saya zoom sikit. Tu masih Selat Melaka lagi. Oh ni nanti kena tukar iPhone lain ni. Oh nampak. Cantiklah. Hai. Sangat puas hati. Sangat-sangat puas dan hati. Dan kita boleh stay kat sini sebab dia ada macam ada resort. Resort. So cantik resort, tempat dia. Boleh stay kat sini. Cantik sangat. Sebab kita dah biasa kita pergi Cameron Highland kan. Rupanya sini tempat dia. Jom kita jalan. Memang sejuk sangat. Tunggu apa muzik kau? Simple Day Cafe. Ada Simple Day Cafe. Kita boleh datang kat sini. Man, tengok pokok petunia dia banyak tu, Man. Saya nak explore lagi nanti kan. Di sebelah tu laut tu nampak kan macam tu kan? Puncak Gunung Jerai ni. Kalau seelok-eloknya kita datang awal pagi. Ya, pukul 6 kena. Pukul 6 dah golek saya. Kita datang pukul 6 saya supaya komplek. Kita boleh nilah elakkan traffic jam. Ni tempat ni. Bestnya dapat duduk kat sini. Mana Sky Cafe dia?
tu busy lah. Oh, dia orang dah dapat duduk lah. Sky Cafe. Ah, ni ha. Sampai dah. Eh, ni. Dua orang ni dah sini. Apa tu? Eh, pas ni. Okay, okay, okay. Janganlah pergi-pergi abang ni booking tu kan. Abang yang first. Duduk-duduk. Oh, ya ke? Buka gua apa ni? Sejuk lah, ya Allah. Lagi 10 minit. Okay, lah. Tu, aku tengok tu. View sawah bendang di tepi laut. The best spot. Mana? Abang Mizi rasa mana? Tepi tu kan tepi ni. Tepi ni, ya. Dua ni. Ya, Mizi. Sekarang ni, kat mana ni? Kita? Kita dah dekat, apa nama? Gunung Jerai. Ya, Gunung Jerai. Memang lah Gunung Jerai. Ah, ni apa? Simple Day Cafe. Simple Day Cafe kan. Carrot cake. Nak rasa. Ni apa ni? Nak rasa. Dia kata lagi, dia kata lagi sedap pada cikgunya carrot. Ya ke? Berani ni. Izra cakap macam tu. Boleh keluar ke? Tu dah sampai dah. Sedap ya. Yang ni memang sedap. Sedap kan. Dia makan kopi sedap. Sedap. Dia sebab dia ada walnut. Dia ada walnut. Sedap lah. So, kita nak duduk sana. Kita orang nak duduk kat sana, Man. Aman kena beratur dengan adik. Kopi, Man. Tak apalah, minum lah. Cantik lah view dia kan. Tak ternampak adik tadi kan? Tak nampak. Turun ke bawah sana. Dah, Man. Gila tunggu adik. Biarlah adik tunggu. Aku bikin adik. Tak apalah. Ajak lagi Aman pergi. Aman saja. Aman, makan apa, Man? Ni carrot cake. Ah, carrot cake kan? Carrot cake lah. Kena rasa sedap. Sedap. Gelah mana? Dia batu, dia batu, dia batu, batu. Kita nak ambil gambar. Okay, duduk kan? Tersisa bagi kita orang ni. So dekat sini cafe ni, dia ada port untuk sky view. Tak boleh. So jerai sky view kat sini. Tadi kita orang booking tempat kat sini dan terus beratur dan duduk dekat sky view macam ni. Bunyi-bunyi. That's why saya kata tadi kan kena beratur. Tapi okey lah. Datang awal. Mak Rafi risau tadi. Tempat yang wow macam ni. Ni dah dapat tempat dah ni. Makan spoon. Makan spoon. Lepas tu macam benda dalam tu kan. Tapi dekat gerai. Oh, spoon macam ni lah. Pandai ke nak makan? Tahu. Memang sini, memang sini. Cara nak makan scone memang sini. Tak payah. Memang sini Aman ajar. Mula-mula potong dia dulu. Lepas tu, lepas tu bagi dua. Lepas tu letak apa? Lepas tu masukkan jam dia sekejap. Sekejap, dengar demo nak makan scone. Boleh, boleh. Sekejap. Ni Mak Rapi tengah tanya ni. Letak yang ngadu, Mak. Mak duduk mana? Ambil bona. Dah lah. Sekejap lah ni. Dia kena sapu dia dulu. Butter dah butter. Sapu dia sini. Tu dia punya butter, sapu kat bawah. Dia rapi duduk situ. Air omak, air ambil biar. Butter dia sapu kat bawah. Tak ada, demo. Lepas tu? Lepas tu, terlangkupkan. Terlangkupkan dia. Potong dulu. Makan habiskan. Dia besar. Berapa tu satu pack tu? Syam, berapa satu pack tu Syam? 17. Lebih kurang harga dia. Macam keras aku tengok. Keras sikit. Amal makan kat kamera Highland dia lembut. Tak ada, Amal makan lembut. Cikgu buat lagi. Okey lah. Macam rasa dia makan habis semua. Pandai. Tapi aku rasa ada buat video lagi. Rasa dia okey lah. Tapi nak lembut lagi macam kat kamera Amal dia makan. Lembut. Yelah. Amal dapat lagi lembut lagi. Ni kat mana? So dia dekat yang Sky View ni. Sky View. Dekat bahagian tempat yang dekat Gunung Jerai. Kena jerai. Tadi saya sebut kena beratur. Datang awal. Dekat sini kita boleh tengok tu. Tengok depan tu, Man. Sawah bendang. Cantik lah. High view dia. Nampak apa laut. Laut tu. Abang Mizi kata apa ni? Tanjung Dawai. Pantai Merdeka. Dekat sini lah. Kita nak pergi tu, Man. Kita nak pergi kat pulau depan tu kan? Tapi Abang Mizi kata tak boleh masuk dah. Kenapa pula? Dia tutup. Tak tahu, tutup. Tanya Abang Mizi. Tapi kita nak pergi kat ujung sana, kita kena bayar RM8. Tak payah. Sini pun dah boleh dah.
Sini pun dah tapi nampak. Tapi tergibir man. Tak nak, sini dah nampak. Masalah nak nak masuk. Tak nak lah. Tak nak masuk. Cuba sini masuk, cuba masuk. Okeylah, memang seronok tempat sini. Memang recommended siapa pergi kat Kedah. Yeah. Jangan tertinggal. Jangan lupa untuk lawat tempat sini. Cantiklah view dia ni. Puncak Gunung Jerai. Datang awal pagi. Ini kita nak makan. Okay, so nak menikmati kopi dengan view. Wow. Kan bercakap kat tengah. Ya, yeah, ya. Yeah, okay, okay. Okay, okay. Alright. Kat sini pun ada jual red velvet. Oh, windy ya. Man, ada jual red velvet. Brownies. Ada. Nak red velvet mana dekat tu? Made in mana tu? Made in Melaka. Jangan cakap. Kena kecam man. Apa? Sini tak boleh bawa bawa. Okay lah. Nak makan. Okay. Bye. Eh, sedap juga. Oh, sarung. Oh, 10-15 minit ni. Dia kena pakai ni. Pakai plastik. Cover kasut takut apa-apa hal. Dia maksimum 25 orang sahaja duduk kat atas ni. So, dia nampak see-through. Oh, tapi Encik dah rasa skon ni. Rasa. Tapi yang dekat Skyview Melaka tu lagi tinggi. Kena pakai sarung okay lah tu. Tak nampak sana tu yang best tu. So Hajar nak pergi ke pulau sana tu tak nampak sebab dia nak tutup pulau tu. So, sangat cantik. Tak ada apa-apa yang. Kita kat sini dia ada tempoh masa dia tak boleh lama sangat dalam 8-10 minit ke 15 minit tu lebih kurang macam tu. Dan dia akan minta kita turunlah bagi turn ke orang lain. Cappuccino. Yang majestic ni bukan majestic yang sangat. Cappuccino tu dia tak. Yang saya sangat teruja tengok ni inilah yang saya ulang-ulang banyak kali. Sawah bendang terbentang luas di tepi lautan. Laut. Salah. Kebayang ni. Keadaan bawah tu macam ada jerebu sikit. Alah susah. So, bayar sikit. Lah, kita orang dah bosan tak apa. Dah kocik lagi. Nak turun takut. Nak habiskan kopi-kopi kita orang. Jom dek. Bagi orang lain nak masuk. Tak boleh lah. Kayaknya kaunter dia tadi. Kita tengok bunga Siti Zubaidah. Banyak dia orang tanam. Dia ada dua versi color. Pink dengan biru. Cantik bunga dia. Tu tengok tu Rahman ha. Besar bunga dia. Kita tanam mengecut je kan. Dia nampak sangat bunga kat sini. Dia kena dekat tempat yang sejuk. Ada matahari dan cuaca yang sejuk. Dia sesuai dapat baju teh ayam ke pakai. Ni nak pergi mana ni? Mana nak pergi ni? Nak buat kereta apa? Ni kebun. Jom kita tengok tempat lain nak. Ni apa Mizi kata Royal Villa. Royal. Kalau Sultan Kedah datang baru dia orang buka. Mizi ni owner oleh kerajaan negeri lah kan? Kerajaan share dengan ni. Dengan dulu regency sekarang ni total kerajaan negeri kot. Kerajaan negeri lah. Kerajaan negeri. Sana ambil view sana. Dah. Dah ambil tadi dah. Strawberry farm bawah tu. Oh, ada strawberry farm? Tapi rasa tak payah kot. Okey lah kot. Dia tak banyak strawberry pun. Tapi tak payahlah. Okay lah. Lepas tu dia punya aiskrim semua kita kena sikit lah. Okay, kat sini ada resort yang lagi satu. Tadi tu resort kat depan tu kan? Tadi resort macam lebih pada hotel. Ni resort lah. Dia cantik lah pokok ni. Dia lebih eksklusif lah kan? Dia ada bilik satu-satu kat sini man. Cantik pokok ni cikgu lah. Nak tanam lah nanti.
Ni berapa satu malam? Kena ini rate dia dalam 400 lebih. 400 satu malam. Tapi kalau ikut promo dalam 200. Tu nampak tu rumah ni dekat Agoda kat mana kan. Oh tu yang kita nak tengok tu ha Man. Bawah tu Man ada ada playground, ada playground. So oh ada swimming pool. Ada dubu. Ha? Baik. So kat situ memang sesuai lah nak bawa anak-anak kan. Ah, nak berenang sesuai lah buat anak-anak. Ini macam mini Cameron Highland. Mini Cameron Highland. Permizi, dia semalam berapa? Rate-nya selalunya 400 lebih. Oh, tapi kalau promo kadang ada ke dapat 200 lebih boleh dapat. Oh, okey lah kan. Okay, semalam ke? Mizi ni dia tour guide tau. Siapa yang nak ni boleh kelas. Ambil nombor telefon dia nanti. Dia boleh jadi tour guide. Tu. Memang banyak tempat-tempat kat kedai yang dia tahu. Dia ni, Mizi ni, dia tiang seri tau. Tiang seri Pendang. Kalau dia tak ada, Pendang roboh. Roboh tu tenggelam tu kat tenggelam laut tu kalau dia tak ada tu. Kita boleh naik kat view deck tu. Ah, okay. Man, jom kita naik kat view deck, Man. Jom. Ah, okay. Tak boleh, eh? Tak boleh naik. Kan? Tunci tu. Tak dibenarkan. Man, tapi Man, kalau cuba nak masuk, Man. Kalau tak dibenarkan. Ya, tapi kalau kita dapat sewa bilik macam ni, itulah, bilik sebab dekat sebelah sana kita boleh view Gunung Jerai punya pemandangan ke arah sana. Bang Mizi kata belah sana nampak. Nampak mana? Sana nampak Pening. Nampak Pening. Kalau belah sini nampak apa ni? Pendang. Nampak Kedah lah. Alostang. Alostang. Kedah ke sini lah. Nampak Alostang. Pantai apa lagi satu tu? Pantai apa? Pantai Dawai? Pantai Merdeka. Kita nak ke Pantai Merdeka kan? Ya. Sebab kita nak. Tu mama tu, dia punya baju salah bawa. Tak bawa baju. So nak kena cari baju blouse dia. Tu. Tu tengok tu. Tu. Ambil gambar. Mizi, Bang Mizi nak ni. Bang Mizi nak main gelongsor. Tersumbat dekat dalam gelongsor tu. Ni lah swimming pool dia. Boleh lah buat budak-budak kan. Buat family anak-anak. Seronok budak-budak ni mandi air. Cantik lah tempat dia swimming pool. Kolam. Untuk wedding pool lah. Dekat atas Gunung Jerai. Sejuk. Orang pun kira sejuk pun. Tak sesuai. Penting seronok. Oh, bawah tu pun. Oh, tu macam ada apa tu Mizi? Tu ada strawberry. Oh, tu ada strawberry farm. Mana mak? Man, mama ada playground anak sekali. Mana pun ya? Apa? Mama mana belakang? Oh, ada tu ha. Bawah ni pun ada lagi. Shelly dia. Oh, tu lah. Strawberry farm dia. Kita lalu je lah. Adik, pokok ni adik suka adik? Ni. Abang rasa macam nak tanam tau. Tapi abang tak tahu lah. Ni pokok apa ni? Kau mamak eh? Nampak macam cantik. Nampak macam cantik. Abang nak cuba nak tanam. Adik panggil dia pokok nenas. Nampak tu dia buat macam tu kan. Man, dekat dia ni. Eh, plan dia apa? Dekat Aman. Dia macam eggplant lah. Ya. Yeah. Strawberry farm ada fresh adik, strawberry, ada ice cream, ada scone. Ada ala Cameron Highland, mini strawberry. Cameron Highland. Dia macam eggplant lah. Dia abang rasa nampak tu. Nampak tu dia tanam tu. Dia keluarkan. Kan? Dia boleh tanam kat tanah dengan ni lah, kat batu-batu kan. Dekat kayu boleh. Kat rumah dia tanam atas tanah. Siram dia macam cactus seminggu sekali. Ni besar lah. Abang nak rasa daun dah. Daun tajam. Tajam ah? Adik ni tajam ni. Cantik lah. Ini tak. Abang nak cubalah tanam satu nanti. Mizi ni pokok apa? Oh, dia bertakung air. Ni lah strawberry farm dia. Bukan. Ni strawberry. Itu bukan strawberry yang masih remaja. Ya ke Mizi? Mini strawberry. Ni pokok apa pula ni? Berry lah. Pudina? Berry. Strawberry ke? Strawberry ke? Ni kecil bukan, ni. Bukan. No. Bukan strawberry. No. Pokok strawberry. Ya, Man. Ya. Are you sure? Jangan lawan cakap. Tu, tiang seri Kedah Pendang tu. Jangan lawan cakap. Kalau ni macam berry. Berry kan? Bukan strawberry. Strawberry dia lain. Berry. Oh, kat sana pun boleh makan-makan. Oh, Man. Dekat sana pun, kalau masuk sini pun, kita boleh juga minum-minum kopi kat sana. Oh, ada deck dia juga. Juga tempat dia. Jom. First time, Mizi? Saya pun first time. Awak first time ke? Saya pun tak payahlah, Mizi. Tak payah masuk lah. Marilah kita masuk. Ada kena bayar. Tak payahlah. Okay. Jom masuk. Okay, masuk percuma. Tu yang beratur-beratur tu nak beli aiskrim. Oh, beratur nak beli aiskrim. Apa lagi masuklah. Okay, jom masuk kita tengok tempat tu. Selain daripada tadi Sky apa tu? Cafe. Sky apa ni Mizi? Sky apa? Sky View tu. Kat sini pun boleh minum kopi juga. Tengok tu lah, nak beli aiskrim tu. Ini dah ada view lah. Tu tengok tu. Habis dah kata ke 10. Kejap nak lalu je. Jom.
Ah ni ni. Ni beratur-beratur ni apa ni? Nak beli aiskrim. Oh, nak beli. Oh, coklat pun ada ni sini ah. Macam Cameron Highland lah. Wah, cantik juga kat atas ni. Dek cactus dek. Tu. Ni macam ni platform ini khas untuk pelanggan menikmati makanan minum sahaja. Ha. Okey, sampai dah. Oh, ada tempat kafe atas ni juga. So bolehlah. Macam tadi tempat tadi tu penuh, kita bolehlah naik atas ni. So untuk ni, platform ni khas untuk pelanggan menikmati makanan sahaja. Lagi clear. Ha. Dia dah dia lagi lama tu pasal ni dah macam apa? Tapi kita tak tahu kan. Your first time. So next time kita boleh. So next time we can promote others to come here and having their coffee here. Oh, nampak view jugalah. Kan, walaupun dia tiang siri tapi dia tak tahu ini tempat ni boleh duduk kat sini minum kopi. Ini second choice. Kecil okay sikit. Okey jugalah. Tak ada macam sikit. Tadi kuat angin kan. Macam ni tak ada lah angin. Kita boleh bawa makanan okay lah, yang kita beli dekat lah. Aiskrim tu dan kita makan kat sini. Sini angin tak kuat sangat. Macam sana tu makanan. Angin dia kuat. Boleh bawa. Video lagi cantik. Okeylah. Okey. Okey, jom masuk. Kita jom. Start, kita kena turun sekarang. Okey, jom. Jom. Okey, bye. Jom, Omak. Jom. Lagi satu lagi ada ni. Ada dinosaur park. Anak. Dinosaur park. Ayalah. Ada dinosaur nak apa? Bermizi. Ada dinosaur farm. Dinosaur bermizi jadi dinosaur. Ni dah ada dinosaur.